Okey, Assalamualaikum. Selamat malam semua. Apa khabar semua? Harap semua berada dalam keadaan baik. Sorry start lambat sikit. Sepatutnya kita start 8.30 tapi ada masalah teknikal sikit. Kita start pukul 9 malam ni. Korang semua dah makan ke belum? Kalau dah makan, Alhamdulillah. Kalau belum makan, make sure makan lah. Jangan makan lambat, nanti masuk angin. Okey, minggu ni kita kalau 2 minggu lepas kita membincangkan tentang topik kepentingan rawatan kecemasan dalam sukan, di mana kita panggil 2 doktor pakar. Kita berkongsi maklumat tentang kecederaan concussion, kecederaan patah, cardiac arrest kan. Even Safwan Bahrudin pun ada join kita. Dia cerita, dia kongsikan pengalaman beliau mengalami kecederaan concussion lah masa tu. Tapi minggu ni kita kembali dengan topik lain sikit. Kita bincangkan satu topik yang ramai yang pandang rendah, pandang sebelah mata, cakap tak penting, mengada lah, apalah. Tapi sebenarnya penting. Benda ni pun kita tak nampak, sama macam COVID juga, iaitu kesihatan mental ataupun kesihatan minda lah. Bersama saya hari ni kita bawakan 2 tetamu, iaitu Cik Brian Win, psikologis untuk SFC, dan juga Syarif Fikri, penyerang SFC. Tapi Eki tak masuk lagi, kejap lagi dia masuk. So kita borak-borak dengan Brian dulu. So selamat datang Brian ke One Two Live Show, first time. Hai, waduh, semua okey tak? Okay, you okay I okey lah, tapi kalau boleh keluar dan main bola dan lebih baik lah, tapi okey. Okay. Okay, saya baca sikit apa ni orang kata iklan penaja lah, daripada kalau korang nak tahu kan apa yang effort MBI buat. MBI ada buat inisiatif rebate pengangkutan kepada pengguna Grab bagi siapa yang nak ambil COVID, nak ambil vaksin COVID dekat PPV, anjuran kerajaan negeri Selangor. Kalau korang nak tahu butiran dia, korang boleh dapat rebate RM20 tambang pergi balik, kira RM10 lah satu hala, dekat tempat PPV yang berdaftar dalam Grab tu. Syarat-syarat dia korang kena menetap di Selangor. Pendaftaran dibuka bermula 20 Jun, tempoh sah perjalanan bermula 1 Julai hingga 30 September. Kalau korang nak tahu lebih details tentang rebate ni, korang boleh layari www.platselangor.com. Klik inisiatif MBI Bisnes Amal untuk memohon. Okay, sambil-sambil tu juga kalau korang ada sebarang soalan nak tanya kat Brian, atau nak mengadu pasal mental health ke, nak tanya soalan kat Eki ke, boleh drop soalan, nanti saya akan bacakan in between lah. So sementara tunggu Iki masuk, mungkin kita boleh start dulu lah kot dengan Brian. Kalau kita bagi pengenalan dulu lah Brian. Mungkin ramai orang tak tahu, ramai orang pandang macam lately kita tengok hari ni kes COVID pun 8,000, tinggi rekod. Kes kadar kematian bunuh diri pun tinggi kat Malaysia sejak kebelakangan ni. So apa maksud mental health ni sebenarnya Brian? Mental health, so maybe I terangkan sikit secara ringkas lah apa tu mental health. Mental health tu sebenarnya adalah kita cakap, kalau summary lah, kesejahteraan emosi, psikologi dan sosial kita lah semua. Kalau you nak definition dia, actually definition dia, this one I translate lah, so maybe translation ni tak begitu bagus, tapi keadaan kesejahteraan diri di mana seseorang tu, individu, menyedari kebolehan sendiri, dapat mengatasi tekanan kehidupan, dapat bekerja secara produktif dan dapat menyumbang kepada masyarakatnya. So dalam definition ni adalah definition dari World Health Organization. So kat sini kita tengok mental health ni actually dia bukan secara macam mental health bukan orang ni gila, orang ni ada masalah, bukan. Ini ialah macam satu state of health tau, yang bagaimana I cakap ni, kita dapat, yes kita ada stress kan, semua orang pun ada stress, tapi kalau kita dapat overcome it, kita boleh cope dengan stress ni, dan kita boleh bekerja dengan produktif, dapat menyumbang kepada masyarakat kita macam ni kan. So that is kind of like mental health, macam secara ringkas lah, okay. Tapi kita cakap tentang mental health dan kesihatan mental kan, it's macam kita punya kesihatan fizikal, okay. Apa makna I ni ialah macam ni, kesihatan bukan macam satu switch boleh on dan off kan. So sometimes you ada
kesihatan bagus dan kesihatan yang teruk lah, okay. So it's like macam satu continuum. It's not macam you sihat ke tak sihat. Sometimes it's in the middle macam ni kan. So sometimes kita sihat, sometimes we sihat, tapi kita maybe kita ada berapa isu-isu kesihatan macam kita high blood pressure ke apa, tapi kita sihat. If you get what I mean. Mental health is also something like that kan. Why I say it's like that is because kita we are able to have poor mental health tapi kita masih boleh function. Okay. There is a difference between kita punya mental health dan mental illness. Kita akan cakap nantilah, okay. But I think it's just what I want to say is that you can have kesihatan mental yang not as good, tapi you are not gila ke apa, tak ada illness ke apa. So that's like secara ringkas lah apa ialah tak ringkas mana lah tu, macam-macam tak juga. ringkas lah. I dah ringkaskan ni. Okay, Iki okay ke tu? Iki okay. Okay, selamat datang kat Iki yang baru join kita. Iki penat tu, baru habis training tu. Tapi sempat juga sudi join kita session malam ni kejap-kejap. So Iki, malam ni kita akan cerita sedikit pasal mental health lah. Right. Dengan Brian psikologis kita, dia akan cerita pasal mental health, dan Iki pun mungkin boleh share dari segi pemain lah. So tadi Brian baru share apa itu maksud mental health yang agak ringkas tu. So sekarang saya nak tanya Iki pula lah, sebagai seorang player kan. Macam Iki player main bola Liga Super, main Malaysia semua yang memang level tinggi. So memang memerlukan mental yang sangat kuat lah. Jadi macam mana Iki punya preparation dari segi mental tu selalunya? Dari segi mental, bagi Iki sendiri, Iki prepare memang sangat-sangat orang panggil, yelah, kita kena fokus setiap benda yang kita buat kan. Memang mental ni memainkan peranan sangat penting lah. Sebab dia akan mempengaruhi keyakinan diri dan fokus Iki sendirilah. Yelah, kita macam player manusia biasa juga. Betul. Perlu menunjukkan permainan yang baik, dan apabila bermain, kami juga tak terlepas lah daripada tekanan emosi lah. Betul, sebab macam kita semua kan manusia biasa. Kita pun bukan, kerja kita bukan main bola je kan. Kita pun ada masalah lain dalam kehidupan kan. Jadi macam mana kita nak macam mana Iki letakkan masalah tu, letak kat tepi dulu, fokus kat padang dulu. Dalam beberapa tahun sebelum ni memang masalah mental ni memang mengalami lah. Iki pernah alami sebab Iki pernah duduk Thailand seorang-seorang. Dan benda tu memang kena ada mental yang sangat kuat lah. Memang dalam game memang kena letak benda tu tepi. Tak boleh bawa masuk padang. Bila bawa masuk padang, macam-macam terganggu, akan efek kita punya prestasi lah. Betul. Tak campur dengan opponent lagi kan, main psycho mental kita kan. Betul. Okay, saya tanya Brian balik. Brian, apa faktor-faktor yang menyebabkan seorang ni punya mental health tu boleh effect? Selain mungkin saya ada baca juga macam faktor pemakanan, faktor keluarga kan, dia punya pembesaran suasana. Mungkin ada faktor-faktor lain yang boleh effect orang tu punya mental health. Kalau Brian boleh share. I rasa faktor-faktor yang mempengaruhi seorang punya mental health ni ada banyak. Sometimes kita punya macam hari ni kan, kalau kita tengok kes hari ni, sometimes benda-benda macam ni yang memang stressful punya event dalam kita punya kehidupan, benda macam ni boleh mempengaruhi atau negatively influence kita punya mental health lah. It's normal lah. Tapi boleh tengok pun, kalau benda-benda yang maybe positif pun, it will give a positive impact dalam kita punya health pun, mental health pun kan. Sometimes kita punya environment, kita punya environment lah kita, maybe kita, di mana kita hidup, kita punya neighborhood semua, kita punya neighborhood bukan neighborhood yang the best lah kan. Maybe kita ada struggle lain kat luar kerja ke apa, kat luar kehidupan. Sometimes also actually banyak benda lah, banyak faktor yang boleh mempengaruhi. Sometimes, tapi benda macam ni kan, macam for example, kalau kita tengok kalau kita kena
kita jatuh lah kan ke atas padang. Okay, let's say kita jatuh ke atas padang ni, dan kita kena ada luka lah, there's a cut there lah kan. So kalau kita tak treat that injury kan, yang kecil tu, lama-lama maybe itu akan jadi infected ke apa, then ada its own more trouble lah kan. So mental health macam ni, benda-benda yang kecil ni kalau kita tak selesaikan, tak rawat kan, sometimes boleh add up, dan itu benda tu akan macam jadi lebih teruk kan. So instead of kita ambil plaster tu dan letak je kat kita punya luka, maybe luka tu akan infection, dan kita kena pergi hospital ke apa macam ni lah. That's the same kind of concept untuk mental health. Ada banyak benda yang kecil yang boleh mempengaruhi, but I think now dalam COVID ni kan, the most faktor yang sangat besar untuk mental health banyak orang masa ni is the number of cases kita tengok hari-hari kan. Kalau kita tengok, oh hari ni punya kes 8,000, oi mampus, so kita akan rasa macam affected lah kan. Tapi kalau kita tengok, oh kita cases tu dah turun apa, dan kita pun semua pun akan rasa macam lebih selesa lah kan. So untuk jawab soalan you, actually banyak faktor. Tak ada faktor macam, there is no one factor yang akan influence your mental health ke apa. Sometimes small things pun boleh add up lah. Okay. Eki, nak tanya Eki macam macam Eki kan player kan, so macam even kita orang pun admin pun lah kan, kadang-kadang selalu banyak orang komen semua benda ni kan. Time bagus orang komen bagus, time tak okay orang komen entah kan, even admin pun kena kadang-kadang. So jadi benda-benda macam tu pun boleh affect mental health jugalah kan. So mungkin Eki ada apa-apa nak cakap ke dekat fan-fans tu untuk bagi komen lebih positif ke macam mana ke kan? Bagi Eki sendiri, fans dia orang selalu support, even kita menang ataupun kalah. Ada setengah-setengah yang support, dan ada setengah yang orang kata dia orang tak boleh terima kekalahan. Dia orang akan salahkan player tu, salahkan player ni. Bagi kita lumrah bola sepak lah. Tapi benda tu ramai orang cakap kalau as a player jangan baca social media apa semua tu kan. Tapi as a player kita macam kita nak ambil benda tu sebagai satu motivasi. Tapi ada yang sampai cakap pasal family semua kan, yang tak ada kena-mengena. Memang akan membuatkan as a player memang rasa down dan rasa takut lah nak buat dan nak buat balik dan main macam biasa kan. Jadi bagi kita sendiri, fans dia orang ada hak dia orang, tapi mungkin ada batasnya lah. Betul tu. Macam contoh lah, Iki kalau Iki stres ke kan, apa contoh kalau ada orang kat luar ni dia tengah stres ni, dia tak tahu nak buat apa lah. So kalau Iki stres, Iki buat apa? Main gym. Selain main gym mungkin Iki main game ke apa ke kan. Saya nak cakap kalau Iki stres memang Iki menyanyi lah. Nyanyi sikit. Walaupun so tak sedap kita nyanyi lah, kita akan rasa free lah bila kita jerit, kita menyanyi dalam bilik air macam-macam tu lah, akan membuatkan kita rasa free lah dan tak stres sangat lah. Betul, sebenarnya banyak je cara untuk kita hilangkan stres kan, terletak pada individu masing-masing lah. Mungkin Brian boleh share apa lagi cara-cara lain untuk hilangkan stres selain menyanyi dalam toilet. I rasa yang cara nyanyi tu yang paling best actually. Tapi yalah, memang ada banyak benda yang orang akan buat untuk lower dia punya stress lah. Depends on individual tu. Sometimes ada orang yang suka dia suka meditate, dia suka masak, dia suka main gitar ke apa ni, main game. Itu semua okey. Itu kita cakap tu coping mechanism yang sihat lah tu. Tapi sometimes ada orang yang guna coping mechanism ni yang tak begitu sihat. Apa makna ni? Ialah macam mereka minum ke, ambil dadah ke atau apa,
dia macam beat ke apa macam ni, these are macam unhealthy punya coping mechanism lah. Tapi I rasa whatever works for you works lah kan. Kalau you suka nyanyi, you suka you nak pergi ball dengan you punya kawan, pergi you punya kawan. You nak main bola, okay, sekarang tak boleh main bola, so yang tu kena change sikit. So yalah, tapi memang banyak cara lah actually. Waduh, tapi masa ni I nak tanya you lah, waduh, bila you stress you buat apa? Kalau I stress, I selalu main game lah. I main game, tembak-tembak orang semua kan. Kamu tembak ke atau ditembak? So I lepas dekat game lah. Sebab itulah macam kita cakap tadi, kita ada benda yang baik kita boleh buat, tapi kita tak perlulah buat benda-benda yang tak elok tu kan. Macam decide untuk bunuh diri ke apa ke, makan racun ke apa ke kan. I nak tanya Iki pula, contoh lah kan, sebab orang tak nampak tau mental health ni, kita alami sendiri tau. Ada orang cakap, elah dia ni mengada lah, sikit-sikit nak depress, sikit-sikit hati tisu lah kan. Orang cakap macam tu kan. So kalau ada orang kat sana kan yang macam tertekan kan, apa Iki punya advice kat dia? Bagi sini mungkin ada gadis-gadis yang tengah sedih kan. Rasanya semua pemain ataupun manusia pernah rasa struggle lah dengan benda ni kan. Saya sendiri pun berkali-kali lah. Siapa yang ada pengalaman tu rasa dia tahulah macam mana rasa, dan dia tahu macam mana nak bangkit balik. Untuk orang-orang yang di luar sana yang rasa macam depressed ataupun sunyi ke, sunyi masa nak bunuh diri tu, tak perlulah. Sebab selalu fikir family, selalu fikir benda-benda yang baik, dan tak perlu buat benda-benda yang merepek sangat lah. Sebab kita hidup ni sekali je. Betul. Kita kena enjoy lah. Kita tahulah mana baik, mana buruk. Kita tak tahulah macam orang lain yang tengah struggle dengan duit ataupun dengan kerja, yang tak ada kerja dengan keadaan sekarang ni. Kita sebagai manusia kena support lah. Kita kena tolong apa yang mampu. Itulah advice sikit. Okey, ada satu soalan ni dari Muhammad Farhan. Dia cakap, Alhamdulillah diberi kesihatan mental yang baik. Cuma nak tahu jugalah kadang-kadang kalau terganggu mental tu macam mana nak maintain? Siapa? Saya ke? Dua-dua pun boleh jawab. Macam mana nak maintain kalau mental terganggu tu? Bagi Iki sendiri, kalau mental terganggu Iki tak tahu lah macam mana nak cakap pasal mental. Sebab dulu masa budak-budak, Iki rasa mental ni macam orang gila lah. Sakit mental je orang gila. Tapi bila dah dewasa ni, dah boleh berfikir matang, kata mental ni memang satu benda yang bahaya jugalah. Bila kita rasa depressed, dan benda tu akan kita sendiri, hati kita sendiri yang cakap yang kita nak buat ini, buat jahat semua tu kan. So rasa macam nak maintain kan mental tu, kita kena happy je lah. Mungkin kena happy, dekatkan diri balik dengan Tuhan kan. Tak apa kita berkumpul dengan kawan-kawan. So sekarang ni tak ada kumpul, boleh je video call, nak sembang-sembang gelak-gelak. Betul. Brian macam mana? I rasa kan kalau you lose focus, you nak retract balik you punya fokus tu. Okay. Actually, I rasa yang paling baik kan strategi ni ialah untuk meluahkan perasaan ni. What do I mean by this is basically macam ni. Kalau kita hold kat dalam ni benda-benda yang kita rasa ni, maybe kita rasa macam stress ke apa, itu okay. Kita memang manusia, kita memang ada perasaan, kita ada emotion. Ini bukan masalah. Tapi masalah tiba bila kita hold kat dalam, tak bagi tahu orang, dan lama-lamanya satu hari kita macam meletup. So untuk prevent you from meletup kan, kita kena try lah untuk ada maybe you punya family, atau kalau you tak selesa cakap benda-benda macam ni kepada you punya family, because sometimes mereka maybe tak faham apa yang kamu sedang going through lah kan. You boleh cakap dengan you punya kawan ke apa, atau just anyone kan. Because bila you cakap ni, sometimes bila kita ada masalah kan, sometimes kita share masalah ke kita punya kawan. Sometimes kita tak nak mereka bagi kita jawapan. Sometimes kita just nak mereka untuk dengar je. Because kan, let's say lah, you memang
MCO semua, then you punya business terganggu, of course akan stress punya kan. So kalau you tak terima you punya emosi tu, first thing you kena accept lah yang kamu tak berasa begitu baik. Okay, because kalau you macam I okay, then sometimes you macam you deny lah you punya feelings, and you are human lah, you adalah manusia, you akan ada benda macam ni. Ini memang natural. So bila kita ni macam deny kita punya feeling, kita cakap itu tak, that's not what's happening lah, we deny it. But kita kena accept yang yes, kita like aku sedang feeling down, tapi that's okay. Apa yang I boleh buat sekarang, this is not the end lah kan. So yang best part is kalau kita boleh prevent kita daripada ada masalah yang lebih serius. So kita kena, bila ada masalah atau apa, meluahkan perasaan ni, accept perasaan ni, dan kita tengok okay, yes, I memang rasa teruk, tapi apa I boleh buat sekarang. So that's the yang simple thing lah yang kita boleh buat. And untuk kita punya kawan pun, kalau kita tengok mereka macam dah sunyi-sunyi ke apa, just drop dia satu text lah kan. Dia cakap, you okay tak? You nak cakap tak? Ada apa tak? Just be there untuk mereka lah. So I think semua orang pun nak seorang yang is there to listen to them lah kan. Betul. Okay, ada satu komen ni dari siapa ya tadi? Zihan Jihan, dia tanya, Iki macam mana condition sekarang? Dah boleh sepak bola ke? Sekarang belum lagi lah. Sekarang under helper lagi. Memang tak masuk padang lagi lah. Semua dekat gym ni. So stress tak? Depression tak tengok kawan-kawan sepak bola semua? Dia macam mana cakap, dia tak depress tengok kawan-kawan. Dia depress dengan diri sendiri. Dengan time. Sebab kita bila injured ni kita kena 2 kali hard work. Sebab memang penat dari pagi, lepas tu petang, lepas tu malam. So masa tu memang susah nak bahagikan dengan tidur lagi, nak cukup makan. Kadang-kadang fikir juga dalam rumah seorang kan, cakap bila nak baik semua tu. Memang stres rasa nak cepat je. Tapi susah. Sebab sekarang pun tak 100% lagi. Kena sabar je lah. Faham. Ramai juga wish get well soon kat Iki tu. Yang ada satu komen panjang ni dari Nur Adilah. Dia cakap pasal kadang-kadang orang bunuh diri ni, dia tak nak pun bunuh diri, tapi disebabkan dia tertekan, dia tak ada jalan akhir dah. Dia ada family, dia ada hutang, tapi dia tak ada income. So dia rasa bunuh diri tu jalan terakhir lah untuk dia, macam okay, settle, tutup buku. Tapi sebenarnya tak pun. Dia buat macam tu, tapi dia tak fikir pun nanti family members dia yang kena tanggung semua benda tu kan. So tak tahulah macam mana nak cakap kan pasal bunuh diri ni, tak nak lah cakap. Brian boleh ulas kan kot? Brian contoh macam Brian cakap tadi, kena luahkan. Tapi contohlah macam lelaki ni kadang-kadang dia ego, dia malu nak cerita. Macam mana tu Brian? Kadang-kadang kalau dia tak malu nak cerita pun, tapi kawan dia tu yang macam, kau ni mengada lah lebih macam rasanya, tu lah. Rasa kalau macam simpan benda tu sendiri yang akan membuatkan dia lagi stres, dan dia akan buat keputusan yang melulu lah. Betul. Pendek kata, kita kena cari orang yang boleh bagi kita good vibes lah kan. Okay Brian, nak tanya sikit Brian. Contoh lah, macam kan banyak orang depression ni dia diam. So dia tak bercerita. Apa simptom-simptom ataupun tanda-tanda yang orang tu dia ada depression? Brian macam keras je tu. Brian stuck. Brian depressed. Takkan nak tanya saya pasal benda ni. Iki rasa apa tanda-tanda orang depressed? Mungkin tak lalu makan. Orang depressed sebab mungkin salah satunya tak lalu makan dan akan bersendirian. Lagi tak tahu nak cakap macam mana sebab Brian macam dah okay. Brian nak tanya ni. Okay, sorry. Tadi I lag. Sorry. Okay, apa antara simptom-simptom orang depression ni? Sebab kita macam contohlah I sendiri, I tak tahu pun I depression ke tak. Tapi apa tanda-tanda dia? Depression
Kalau cakap depression spesifik lah. Mungkin dia tak lalu makan ke, tak cukup tidur ke, tak nak jumpa orang ke, apa dia punya simptom-simptom? Actually simptom dia kalau simptom dia okay, so untuk depression saja kan, bukan mental health semua kan. Yep. So actually depression ni ada beberapa kategori lah. Kalau you nak tahu lah. Actually cakap aku ni bukan mental illness semua ni, mental disorders lah. So tapi the general idea is kalau kita ada loss of interest tentang kita punya benda yang kita suka sebelum ni, so macam kita punya hobi atau aktiviti, so maybe dia suka bola ke apa, dia memang dah lost interest bola ke, lost interest main game ke, lost interest masak ke apa, ada difficulty untuk concentrate, ingat benda, buat decisions, benda macam yang kita punya appetite pun change, dia tak makan banyak, dia makan terlalu banyak, sometimes ada fikiran yang dia nak bunuh diri, tapi benda ni bukan macam you kena satu hari then you dah kena tau. Is macam kamu kena ada simptom-simptom ni, ada simptom yang lain pun lah, tapi kena ada simptom ni untuk kebanyakan, I mean for 2 weeks kan, and almost every day of that 2 weeks lah. Tapi kita jangan nak diagnose kita sendiri kita ada depression atau apa, because kalau kita tengok simptom-simptom ni, actually simptom ni banyak simptom yang dengan macam mental illness yang lain, macam anxiety ke apa, is macam kita ada sesama ke apa kan, dan COVID kan, COVID punya simptom dan sesama punya simptom almost the same kan. So untuk kita jangan cakap macam kita ada COVID walaupun kita tak pergi test COVID kan. So same thing, kalau you rasa you punya kawan ke atau you ada mungkin ada depression, pergi jumpa satu licensed counselor ke apa, satu psychiatrist, satu clinical psychologist ni untuk dapat diagnosis ni. Because kita tak nak macam kita type kat Google apa simptom depression ni, kita tengok ini I ada rasa ni, ada rasa ni, I confirm depressed. Bukan macam ni. Kita perlu pergi jumpa pakar-pakar untuk dapat kita punya diagnosis, dan lepas tu mereka boleh bantu kita. So tapi ada macam perbezaan tau tentang kita feel depressed dan kita ada depression. Because benda-benda ni memang different sikit. Because kalau you feel depressed, just rasa murung tau. Tapi depression is kemurungan. So ini memang ada sikit difference lah. So my best advice kan, if you feel that you maybe ada depression ke apa, please go check it, because semua ni ialah satu mental illness, mental disorder lah. Tapi illness ni boleh dirawat kalau kita dapat bagi mereka sometimes medicine ke apa, rawatan yang sesuai untuk mereka, and the earlier the better lah. So jangan sampai macam you tengok kalau you punya dah demam berapa hari kan, dan baru pergi tengok doktor, sometimes harder lah kan. Faham. So it's the same lah. But I think I just nak cakap ni, because sometimes kita memang cakap I memang murung lah, tapi atau I memang depressed, tapi kita bukan actually suffering depression tau, kita just rasa macam depressed. So yang most important is you jangan Google semua you punya simptom, cakap I memang ada ni lah. So the best is if you really rasa you ada, then go and check it out. Kalau you tak ada, then at least you know apa step yang you boleh buat untuk jadi lebih baik lah kan, lebih sihat. Yeah. Okay, faham. Okay, kita pun dah setengah jam live. Kita mungkin dalam 5 minit 10 minit lagi kita nak end up. Cuma nak tanya, kita dah banyak bagi pesanan dekat mangsa tau, orang yang rasa depression, orang yang ada mental health. Ini kita bagi pesanan dekat orang sekeliling pula. Contoh, kalau kita jumpa orang yang ada masalah mental ataupun depression, apa yang patut orang sekeliling ni lakukan, Brian? Rasa ni
orang sekeliling tau. Macam kita lah macam ni. Kalau kita jumpa seorang yang that's going through maybe satu masalah kesihatan mental ke apa, the best thing kita boleh buat ialah be kind to them lah. Be kind. Why I say that is because kita tak tahu orang yang kita jumpa ni kan, atau semua orang yang kita tengok apa struggle mereka dalam mereka punya kehidupan. Kita tak tahu mereka punya story. And I think the best thing that kita boleh buat sebagai manusia is just to be kind and nice to them. Dia tak perlu macam cakap, you buat apa ni. You just be nice lah kan. Just because mereka ada, maybe mereka bukan rakan you, tapi mereka ialah rakan manusia you lah, kalau boleh cakap macam ni kan. And I think kalau kita boleh macam bantu orang lain, just you tak nak bantu pun okay, tapi just jangan cakap dengan mereka, you buat apa ni, you tak ada masalah lah, you memang tisu lah macam ni. Jangan cakap macam ni lah, just try to be nice lah, because this time pun faham. Okay. Ni semua orang pun bantu-membantu. Kita tak perlu jadi satu pakar, kita tak perlu jadi satu pakar mental health ke apa. Kita just support them, show kindness lah. Yep. Yeah, just show kindness to everyone lah. Yep. Macam Eki pun main bola kan, kadang-kadang down, kadang-kadang kawan-kawan pun down kan. Jadi macam mana role sebagai rakan sepasukan tu bila tengok kawan-kawan down? Apa yang Iki buat, Iki cakap kat diorang selalu kuatkan semangat, tak putus harapan, dan boleh kongsi cerita lah ada masalah apa semua, sebab kalau bila simpan sendiri akan jadi problem kat diri sendiri, cakap macam tu kan. Sebab kita as a teammates ni memang kita selalu percayakan teammate kita masing-masing, dan diorang je tahu kemampuan kita. So apa yang Iki cuba lakukan, Iki bagi tahu, try to reboot, refresh balik, dan go again lah, buat yang baru lah. Betul. Itulah kata apa, fungsi kawan-kawan kan, kena support. Betul. So Iki rasa memang Iki bertuah lah, sebab ada family dan kawan-kawan yang baik yang banyak support Iki lah bila Iki ada masalah. Okey, saya bacakan soalan terakhir dari Syahril Ashraf. Dia cakap, pengalaman saya sendiri sebagai seorang pegawai bertugas di universiti, saya jumpa ramai remaja yang ada masalah mental. Apa pandangan punca masalah tersebut di kalangan remaja? Panjang tu soalan lecturer ni. Dalam kalau cakap dalam kalangan remaja kan, actually I think kita punya National Health dan Mobility Survey, yang survey tu yang MOH akan bagi untuk tengok kita punya semua punya kita health problems lah semua kan, dan tengok so I think in that survey kan yang most recent punya 2019, kita tengok actually 3 dalam I think 200,000 ke apa budak-budak yang sekarang masa tu lah 2019 kan menghadapi isu mental. Dan I think benda-benda macam ni, faktor-faktor yang mempengaruhi actually ialah kita memang bagi banyak stress lah kepada kita punya remaja. Kita memang, I think kalau kita compare sekarang dan maybe 10-20 tahun lalu kan, kita ni memang remaja kita, kanak-kanak kita memang buat banyak benda. Mereka ada tuition, 2 tuition, 3 tuition sehari ke apa, mereka pergi kelas, mereka buat banyak benda. Memang kita letak banyak tekanan lah dalam betul. kita. Sometimes expectation from parents lah. So, betul. Ya. Macam tu. So bila ada expectation macam ni kan, dan kita bagi tekanan kepada mereka, tapi mereka memang remaja tau, mereka tak ada macam skill untuk cope dengan stress macam kita ni. Kita maybe dewasa, kita dah tahu bagaimana kita nak lawan stress ni kan, tapi mereka sometimes tak cukup support lah, dan kita rasa macam mereka tak boleh macam ni, masa you punya umur I boleh buat apa-apa, tapi itu bukanlah, generasi dah
dah beza. So kita punya kanak zaman ni dan zaman dulu pun tak sama kita punya semua lah. So I rasa banyaknya faktor-faktor Okay. Saya rasa okey dah tu, kita pun dah live lama juga, dah nak pukul 10 malam dah. Banyak dah topik ataupun input-input yang Brian dengan Iki dah share. Okay, sebelum kita off, last lah final word dari Brian dan Iki kat fans-fans Selangor kat luar sana tentang mental health. Hello. Hello. Waduh, sorry. I tadi lag. You cakap apa tadi? Yang last. Okay, kita dah nak end kita punya session. So just nak final words lah dekat to all Selangor fans yang tengah tengok ni tentang mental health. Okay. So I start first ke atau you start first lah. Start first lah Brian. Okay. Iki dia finish je. Okay, untuk I think senang je. Kita ni memang I rasa dalam masa MCO, EMCO ni semua kan, kita dah belajar yang memang kita jaga kita lah kan memang. So kita boleh buat apa je lah, kita just bantu orang-orang sekeliling kita. Apa yang kita boleh lah kan. Because in the end kan, kita memang manusia, kita semua kena stick together lah. So betul. Dan kalau ada siapa pun ada apa-apa masalah pun jangan cakap macam you tak patut rasa macam ni, you memang ada kerja ke apa, you masih dapat apa, tapi kita tak tahulah mereka punya tekanan apa, mereka punya struggle apalah. So yang final words untuk I ialah just be kind lah, just be kind to everyone. It doesn't take much lah. You tak payah duit pun untuk buat macam ni. So that's all for me lah. Alright, thank you Brian. Iki, final word untuk fans-fans Selangor. Untuk fans-fans Selangor, mental health ni memang satu perkara yang bukan main-main lagi ya. Sebab dalam negara ni kita tahu dah sekarang memang dah banyak orang bunuh diri sebab depression, tekanan hidup kan. Untuk fans di luar, kita harap jaga diri masing-masing. Kalau ada apa-apa yang nak minta tolong, boleh je sebenarnya minta tolong. So Iki boleh bantu kalau macam korang memerlukan sangat. Boleh minta tolong. Kalau Iki mampu, kita tolong. Dan kita harap semua jaga diri dan tak depress lah, jangan bunuh diri. Okay, thank you so much kepada semua yang join session kita hari ni, yang hantar soalan, yang mendengar. Harap semua dapat manfaat lah. Sama ada kalau anda seorang yang mengalami tekanan ataupun ada sekeliling anda yang mengalami tekanan, kita bagikan bantuan. Kepada anda juga yang selalu banyak main social media tu, kalau boleh kita kurangkan toksik. Kita jangan attack mental health orang. Sebabkan kita rasa kita tekanan, kita nak attack orang. Tak boleh, itu adalah salah. Yang penting kita kena be kind, jadi orang yang baik semualah untuk kita hidup lebih aman lah. Akhir kata, thank you so much semua. Thank you Iki, thank you Brian. InsyaAllah kita jumpa lagi akan datang. Jaga diri, terus follow laman social media Selangor untuk info-info terkini. Thank you guys. Selamat malam. Bye.